Tuk-tuk di Sabah BN juga perlu untuk jadi kerajaan kekalahan Barisan Nasional hanya tinggal enam kerusi sebab Mahusin turun ke kempen BN dapat satu kerusi pun sebab Mahusin kalau tak mereka boleh menang kot ya kan tapi tak apalah sebab mereka sedang meraihkan anak sulung saya tak pastilah betul ke anak sulung ataupun anak sebab Karambuna itu Dr. Ali Akbar ini pernah dilantik sebagai adun lantikan. Ketika dilantik itu, adun apa? Adun sulung ke? Anak apa ke? Saya tak tahu lah. Tapi pada hakikat sebenarnya, kenapa Barisan Nasional perlu berada dalam kerajaan? Melihat kepada surat daripada TYT ketika pembentukan kerajaan ataupun akad sumpah, perlu juga enam kerusi don Barisan Nasional. Kenapa sahabat? Walaupun GRS ini telah mendapat sokongan daripada Adun bebas. Kita kena ingat satu perkara. Adun bebas ini dia tidak terikat dengan mana-mana akta inti lompat parti sebab mereka bebas. Dan lima adun bebas ini bukannya satu parti. Bukan satu parti bebas itu merangkumi lima orang tu ataupun mereka perlu angkat sumpah dengan presiden parti bebas sebab mereka tidak ada presiden dan mereka bertanding atas peribadi masing-masing. Ada logo bulan, ada logo pokok, ada logo ku kunci, ada logo macam-macam. Maknanya mereka bukan bebas atas satu logo. Mereka ada logo-logo yang lain. Bila lima orang ini menyokong kerajaan dan lima orang ini juga boleh tarik sokongan bila-bila masa. Sama ada lima orang sekaligus ataupun individu satu per satu. Jadi politik di Sabah akan tidak ada kestabilan. Bila tidak ada kestabilan, siapa yang rugi? Barisan Nasional yang rugi ataupun rakyat Sabah secara keseluruhannya yang rugi. Tapi UMNO dan Barisan Nasional ini tanggungjawabnya lebih besar. Kerana Sabah ini, apa yang ada di Sabah dan negara Malaysia ini, jangan menipulah hasil daripada air tangan UMNO Barisan Nasional. Ada sebuah rumah yang dah mewah, ada sebuah rumah yang cukup sifatnya sungguh rasa bersalah jika Ahnu ataupun Barisan Nasional nak merobohkan rumah itu disebabkan oleh dendam-dendam dan ego. Jadi sebab itulah Barisan Nasional perlu dilibatkan di dalam pembentukan kerajaan. Apa jua tomahan, hinaan dan sebagainya, janji kita tidak mahu menyokong GRF dan sebagainya, saya kira benda itu dapat dihentikan kerana ini adalah berkaitan dengan masa depan. Kalau warisan nasional tidak menyertai kerajaan, apa akan jadi kepada negeri Sabah? Sebab warisan telah pun angkat handbrake, tidak mahu berunding dan tidak terlibat dengan kerajaan. Mereka berpendirian untuk jadi pembangkang. Sama juga situasi di peringkat persekutuan yang mana ketika itu peringkat nasional telah bersetuju untuk jadi pembangkang menolak untuk tubuhkan kerajaan. Jadi berlaku pula di Sabah. Siapa diperlukan? Barisan Nasional. Ini nak menyatakan bahawasanya apa jua yang berlaku Barisan Nasional diperlukan bukan perikatan nasional. Kerana perikatan nasional hanya satu kursi yang tidak boleh menyumbang apa-apa kelebihan. Tapi kalau perikatan nasional bersetuju untuk berada dalam kerajaan terpulalah kepada Ketua Menteri Sabah. Jadi uh, kepada rakan-rakan Barisan Nasional yang memilih untuk Barisan Nasional jadi pembangkang, ya Barisan Nasional boleh memilih untuk jadi pembangkang. Tapi adakah kerajaan pada hari ini dapat berdiri dengan baik? Tidak. Jadi ke atas rasa kebertanggungjawaban itu inilah pentingnya parti kita yang kita perlu banggakan. Apa jua tomahan ditolak macam-macam kan -macam, eh? tapi in the end diperlukan. Inilah maksud karomahnya parti Barisan Nasional yang perlu kita banggakan. Dan survival politik Barisan Nasional perlu eh, kepada kerajaan ini kerana demi menjaga dan mengembalikan semangat barisan nasional itu. Ha, jadi kepada masyarakat di luar sana, inilah kesannya jika tiada barisan nasional. Saya sebagai penyokong barisan nasional, saya bangga kerana apa jua teman, barisan nasional juga diperlukan.